Agar Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda Allah Subhanahu wa taala berfirman "Hendaklah kamu mengingati aku seketika selepas solat asar dan subuh. Niscaya aku mencukupi kamu di antara keduanya." Disebutkan dalam satu hadis yang lain jika kamu mengingati Allah, Niscaya Allah akan membantu menyempurnakan hajah kamu. Abdullah bin Rawahhah radhiyallahu anhu meriwayatkan Bahawa Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam sabda: Allah swt berfirman: Jika kamu mengingati Aku seketika selepas sholat subuh dan selepas sholat asar. Nescaya aku mencukupi kamu di antara keduanya. Disebutkan dalam hari yang lain lagi, bila kamu mengati Allah, nescaya Dia akan membantu menyempurnakan ajak kamu. Di sini riwayat Imam Ahmad. Usaha kita untuk urusan dunia begitu berlebihan sekali berbanding dengan usaha kita untuk hari akhirat. Usaha kita untuk urusan dunia begitu berlebihan sekali berbanding dengan usaha kita untuk akhirat. Jadi apalah merugikan? Jadi apalah yang merugikan kalau kita melapangkan sedikit masa untuk mengingati Allah Subhanahu Wa Taala selepas solat subuh dan selepas solat asar. Kelebihan zikrullah pada kedua-dua waktu tersebut banyak diterangkan dalam hadis-hadis. Sedangkan Allah SWT sendiri berjanji Untuk mencukupi kita di antara kedua-dua waktu itu Maka apalah yang diperlukan lagi kepada perkara-perkara yang lain Adalah diriakan dalam satu hadis bahawa Rasulullah SAW berkata, Saya suka, saya lebih suka duduk bersama mereka yang sibuk dengan berzikrullah selepas sholat subuh sehingga terbit matahari daripada memerdekakan empat orang hamba Arab. Demikianlah juga saya ini Rasulullah SAW lebih suka duduk bersama mereka yang sibuk dengan berzikir selepas sholat asar sehingga terbenam matahari daripada memerdekakan empat orang hamba. Disebutkan lagi dalam satu hadis bahawa Sesiapa yang mengerjakan solat subuh dengan berjemaah Lalu sibuk berzikir sehingga terbit matahari Kemudian dia mengerjakan solat sunat dua rakaat Maka dia akan dapat pahala haji Maka dia akan mendapat pahala haji dan umrah Dalam hadis yang lain Rasulullah, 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 Rasulullah SAW Saya suka duduk bersama dengan satu jemaah yang sibuk berzikir sehingga terbit matahari setelah sholat subuh lebih daripada dunia dan segala isi dunia ini. Demikianlah juga saya ini Rasulullah SAW suka duduk bersama dengan satu jemaah yang sibuk berzikir sehingga terbenam matahari setelah sholat asar lebih daripada dunia dan segala isi dunia ini. Oleh oleh kerana sebab-sebab inilah. Wirid dan zikir selepas sholat subuh sudah menjadi kebiasaan umum. Para ahli tasawuf pula sangat mengambil berat kedua-dua waktu tersebut. Pada umumnya selepas sholat subuh dan selepas sholat asar, mereka mengutamakan berzikir dan berwirid. Para ahli pekah juga mengambil berat tentang berzikir. Terutamanya selepas sholat subuh. Ini kita daripada Imam Malik uh, Alhamdulillah alaih dalam kitabnya uh, Mudawana uh, Bahawa bercakap-cakap Sesudah solat subuh Sehingga terbit matahari adalah makro Begitulah juga Di kalangan ulama mazhab Anati Mengarang kitab Darul Mantur menulis bahawa Bercakap-cakap pada waktu itu Adalah makro uh, Diruatkan juga dalam satu hadis lagi bahawa Sesiapa membaca kalimah di bawah ini Sesiapa uh, membaca kalimah yang di bawah ini Sepuluh kali Selepas mengerjakan solat subuh Tanpa mengubah tempat duduknya uh, Tanpa berbicara apa-apa uh, Maka ditulis baginya sepuluh kebajikan Dimaafkan sepuluh kejahatan Dinaikkan dinaikkan baginya darjat dalam syurga dan dia juga dipelihara sepanjang hari daripada godaan syaitan serta daripada perbuatan yang buruk. Ya ha, ini la ilaha illallah wa la syarika lah laul mulku wa laul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tiada ha, Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dia yang Maha Esa. Tiada sekutu baginya. Dialah yang memiliki seluruh kerajaan dunia dan akhirat Dan baginya lah segala pujian Dialah yang menghidupkan dan dialah yang mematikan Dan dialah berkuasa ke atas segala sesuatu Dalam satu hadis yang lain lagi Siapa yang baca istighfar yang berikut Astaghfirullah Astaghfirullah Alladhi la ilaha illa wa nahi yuqayyum ilaih Sebanyak tiga kali Selepas solat subuh dan asar, maka dosa-dosanya diampunkan. Walaupun sebanyak buih di laut. Alhamdulillah, dan jelah syaitan kerjaan, orang berzikir, tetap main asar dan subuh.